Jasin. Terima kasih, Doktor. Saya bangun untuk mengambil bahagian dalam bincang-bincangkan tentang maksud B31, ditambahan sebanyak 10 juta untuk tujuan menampung perbelanjaan MTPN negeri. Jemaah Datuk Pengerusi, Malaysia mencatatkan kedatangan pelancong pada tahun 2007 sebanyak 20.5 juta orang yang telah memberikan pulangan sebanyak 44.5 bilion ringgit. Justru sektor ini seharusnya diberikan perhatian, bukan sahaja dapat menyumbang kepada pembangunan ekonomi negeri, bahkan dapat memberikan peluang pekerjaan, peluang perniagaan dan sekaligus dapat menaikkan imej negara. Melaka sebenarnya pada tahun 2007 kita telah mencatatkan kedatangan pelancong sebanyak 6.1 juta dan berjaya memberikan pulangan sebanyak 4.2 bilion ringgit. Sebagai sebuah negeri pelancongan yang penuh dengan sejarah, kita memberikan satu fokus kepada bidang pelancongan yang boleh memberikan sumbangan kepada pembangunan ekonomi negeri. Apa yang saya harapkan kepada pihak kementerian, sebenarnya setiap kedatangan pelancong akan membawa bersama mereka keluarga dan berbelanja. Di sini sebenarnya kerajaan pusat sebenarnya mengambil semua sekali. Apa juga service tax, sales tax, termasuk juga keuntungan perniagaan. Dan seharusnya lah sebahagian daripada pendapatan tersebut disalurkan semula kepada negeri-negeri supaya memudahkan kita untuk membuat promosi-promosi yang peruntukannya tidak begitu banyak. Keduanya, kita seharusnya memberikan perhatian kepada produk-produk pelancongan yang sedia ada supaya kita dapat pastikan supaya penyelenggaraan aspek pemugaran dapat dibuat supaya semua sekali produk pelancongan ini akan sentiasa dalam keadaan yang terbaik sekali. Dan yang terakhirnya, kita berharap supaya pihak kementerian setiap kali untuk membuat perancangan apa juga produk-produk pelancongan kepada negeri-negeri, seharusnya lah membuat satu perancangan untuk jangka panjang, kerana produk-produk ini akan dituntun oleh semua pelancong dalam satu jangka pangsa, bukan sahaja untuk masa kini, bahkan untuk masa hadapan. Dan sekurang-kurangnya apa juga produk pelancongan yang kita buat, mestilah satu produk pelancongan yang berkualiti. Kita tak nak banyak produk, tetapi kita nak produk yang benar-benar dapat memberikan satu gambaran bahawa Malaysia sebenarnya sebuah negeri yang indah, negeri yang terbersih dan boleh menarik pelancong-pelancong dan sekaligus boleh meningkatkan lagi pencapaian ekonomi negara. Terima kasih.